Bacok. Nota? Nova different. Sampah? Boleh dibakar. Inilah sikap manusia yang menyumbang kepada perubahan iklim. Perubahan iklim disebabkan secara langsung atau tidak langsung dengan aktiviti manusia yang mengubah komposisi atmosfera global dan merupakan tambahan terhadap kepelbagaian iklim semula jadi untuk tempoh masa yang dapat dibandingkan. Peningkatan kepekatan gas rumah hijau terutama karbon dioksida, metana dan nitrus oksida di atmosfera terutama daripada pembakaran bahan api fosil seperti petrol dan diesel, memerangkap haba dan menyebabkan peningkatan suhu dan fenomena pemanasan global yang telah membawa pelbagai impak negatif kepada kehidupan manusia masa kini. Sememangnya, negara Brunei Darussalam pun terdedah kepada kesan perubahan iklim kerana ia memiliki iklim tropis yang mengalami suhu tinggi sepanjang tahun dan kadar hujan dan kelembapan yang tinggi. Yang Berhormat Dato' Haji Suhaimi Ketua Majlis Nasional Perubahan Iklim mengatakan bahawa Brunei mudah terjejas terhadap perubahan iklim kerana ukuran dan lokasinya. Walaupun hanya mengembang sekitar 0.025% pelepasan gas rumah kaca global. Oleh itu, negara Brunei Darussalam mudah terdedah kepada kejadian banjir terutama di kawasan rendah. Tekanan panas dan pencemaran jerbu rentas sempadan yang berpunca dari kebakaran hutan di negara jiran semasa musim kemarau. Kesan pemanasan global juga dialami di negara Brunei Darussalam. Pembakaran hutan pada tahun 2019 telah memusnahkan kawasan hutan tanah gambut seluas 15 hektar di Syria, di mana cuaca tinggi itu mungkin memainkan peranan besar. Dalam masa yang sama, negara turut mencatatkan keadaan suhu yang terpanas pada tahun 2016 dan penurunan hujan yang tinggi pada September 2019, serta mencatatkan kes kebakaran hutan yang tertinggi dalam jangka masa 10 tahun kebelakang ini. Bukti saintifik baru-baru ini telah mendapati bahawa kejadian cuaca ekstrim itu akan dijadikan lebih buruk oleh perubahan iklim di mana ia menjadi lebih agresif, lebih kerap dan sukar untuk diamal bukan sahaja untuk Brunei tetapi juga di negara-negara di seluruh dunia. Oleh demikian, perubahan iklim adalah sesuatu kejadian yang tidak dapat dielakkan, tetapi langkah pencegahan dari pihak tertentu seperti Sekretariat Perubahan Iklim Brunei dan Dasar Iklim Kebangsaan Brunei, negara dapat mengurangkan kesan-kesannya.